Okey. Ini saya ada satu biji power bank yang harga dia sampai 8-9 ribu. Tapi bila saya buka je, tu je Okey, dia hidup kan. Lepas tu mati. Kenapa benda ni berlaku? Dia macam nak buka tapi dia tak dapat buka. Masalah ni akan biasa berlaku pada sebarang peralatan elektronik yang mempunyai bateri. Bateri ni tujuannya untuk beri tenaga pada kita punya device. Dia akan sentiasa charge, lepas tu discharge. Charge, discharge akan berulang. Tapi untuk safety bateri ni, untuk tahan lama, ada sistem yang akan halang bateri ni supaya tidak terlalu banyak discharge dia. Dia akan ada takat dia kalau macam tu, kalau dah terlebih voltage tu terlalu rendah, dia akan halang daripada sebarang aktiviti berlaku pada bateri ni. Jadi solusinya adalah dengan bypass dia punya sistem safety dan kita charge secara manual. Sebab dia dah low sangat, kita kena charge balik secara manual sampai dia lepas melebihi level dia punya cut off yang dia dah buat dalam sistem dia tu. Untuk kes bateri power bank gedabak ni, saya kena buka lah. Mana buka tak tahu. Boleh guna lagi tak? Tak tahu lah. Yang ini mungkin saya buang je lah. Yang penting isinya ada. Buka kepala dia. Oh. Okay. Ini dia punya wireless module dia. Dan kita kena cari di bateri dia. Biasanya clue untuk cari bateri adalah wayar paling tebal. Macam sini nampak tu, wayar tebal dia tulis bateri positif negatif. Itu bateri dia. Saya boleh cabut dan test dia punya voltage. Saya dapat dalam 26 volt. Saya rujuk datasheet untuk device ni dan tengok dia punya voltage range bateri. Ha ni. Jadi bila dia kata voltage dia dalam 41.5 volt hingga ke 58.4 volt. Yang paling tinggi tu iaitu 58.4 volt. Itu bermaksud pada kadar voltage 58.4 volt, bateri ni dalam kapasiti 100%. Maksudnya dia dah full charge lah pada 58.4 volt. Jadi kalau saya nak charge balik bateri ni, saya boleh manually charge dengan voltage yang lebih kurang dalam 4.41 volt hingga ke 58 volt. Kalau saya ada converter dekat rumah di mana dia hasilkan output 40 volt, 45 ke ataupun 50 volt, saya boleh charge saya punya bateri ni secara manual. Saya tengok je ada tak. Godik godik kotak lama. Okey, ni ada satu power supply dia banyak ni. Jap tengok satu jap. Ini dia punya voltage 29, tak nak. Terlalu rendah. Ini 42 macam okey, still dalam range yang saya boleh guna. Yang ini gedabak ni berapa voltage dia? 58 volt. Ah, ini cun. Saya boleh pakai yang ini. Saya boleh nak cucuk. Oh, lemak tak boleh cucuk pula. Ha, dia punya connection tak sama. Jadi saya kena DIY saya punya converter. Saya pakai ni XT connector. Daripada 60 ke XT90. Ini power meter. Bagi senang saya track dia punya power nanti yang masuk dalam bateri. Dan saya kena connect pada bateri. Buka bateri dulu. Ha, ini baru dia punya real connection direct bateri. Yang tadi tu bukan. Sebab tadi tu dah masuk connect dalam board. Kalau saya charge guna wayar yang tadi tu, ha, maybe tak masuk dalam bateri dia punya power. Okay, saya akan connect yang ini direct battery ni. Saya akan connect dulu dia punya positif negatif daripada power supply ni. Okay, ini 56 volt. Okay, cun. Dari power supply ni saya akan connect terus pada battery sebab kita nak bypass dia punya sistem. Okay, nampak tu 5 yang 2 watt ni jangan tengoklah sebab ini dia punya ralat. Saya connect dia punya positif dulu dan negatif. Bila saya connect ke negatif nanti akan nampak spark sebab dia punya voltage dia agak tinggi 56 dan current dia dalam 8 ampere macam tu. Okey, nampak spark tadi kan. Sekarang power yang masuk dalam 350 watt. Ha, ni tengah charge lah ni. Alright. Sekarang saya hanya perlu tunggu saya punya bateri ni di charge sehingga maybe dalam dia punya voltage bateri ni cecah 40 volt dah okey dah. Sebabnya kalau kita tengok dia punya documentation, dia bagi tahu tau yang kalau bateri ni dah bawah 10% daripada dia punya capacity, dia akan halang daripada sebarang aktiviti. Sebab tu kita kena charge lebih sikit daripada 10. Bila saya rasa agak-agak macam dah okey tu, saya cabut dia punya connection ni dan saya test balik dia punya bateri voltage. Saya dapat dalam 49. Ah, okeylah ni 49 dah kira lebih lah daripada 10% dia punya depth of discharge tu. Saya pasang balik. Connect wayar balik dan saya akan try switch on. Pusing jap. Okay.
switch on. Bismillah. Tolonglah hidup. Okay, ha, kan hidup. Ah, nice. Dia punya wireless charging module ni saya rasa macam saya nak gunalah. Saya curi lah, saya tak nak letak kat sini. Saya nak ambil untuk projek lain. Satu. Okay, dua. Ini ada wireless charging module. Saya akan guna untuk projek. Entah tahu, maybe saya nak letak charging wireless punya charger dekat saya punya meja. Tengoklah macam mana. Okay. Saya try sekejap. Okay, ni power delivery punya wire cable. Saya cucuk dekat saya punya iPad. Ni untuk saya punya mode DC eh. Try cucuk iPad, dia akan charge tak? Hidup tak? Okay, charge. Cantik. Dia punya ni charging eh. Kita tengok dia punya power consumption 32W dia tengah charge. Okay, nice. Tutup jap. Saya nak try saya punya AC power pula. Saya turn off dulu ni. Saya buka saya punya AC power, alternating current saya. Okay, saya nak guna barang yang ada plug. Cucuk. Okay, ni heat gun saya. Yes. Okay, nampak tu. Dekat 300W dia guna. Alright, settle. Tutup. Okay, iklan. Video ni disponsor oleh Misi Bebas Hutang. Buku eh, daripada Tuan Muhammad Zulkifli. Ada macam-macam tips kewangan dalam buku ni. Contoh, macam mana kita nak tahu kereta apa yang layak untuk kita? Boleh tengok dalam ni. Nak dapatkan buku ni, boleh pergi ke muhammadzulkifli.com. Alright. Okay, saya rasa itu sahajalah. Cuma ingat, kalau nak gunakan cara saya ni, ini hanya terpakai kalau kita ada masalah di mana bateri tu, maybe kita dah biarkan kita punya peralatan elektrik yang ada bateri tu biar lama sangat, lepas tu pula bateri dia dah discharge banyak. Kita boleh cuba usahakan yang ini. Kalau motherboard rosak ataupun dah terlalu lama sampai bateri tu rosak, tak boleh. Kalau dah terbiar lama sangat sampai bateri tu dah kembung, lepas tu pula kalau kita tengok dia punya voltage tu terlalu jauh bezanya. Contoh macam tadi, saya punya voltage tadi macam dalam 26 itu ya, saya dah lupa dah, 26V. Patutnya dia dalam 40 lebih. So kalau 26 tu okey lagi. Tapi kalau dia dah drop sangat, kalau patutnya dia lebih kurang 40-50V, tapi kita punya voltage bateri sampai maybe 10-9V, itu bateri dah rosak. Bateri dah rosak, jangan guna dah. Berbahaya. Ada risiko maybe terbakar ke meletup, ada kemungkinan. Okay? Tu je lah. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Bani Buat, subscribe YouTube Bani Buat. Saya Wan Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Gelap lah.